So, kalau rasa apa itu? Itu kamu cair. Sebab jadi tidak jadi cair. Jadi panaskan. So, di sini habis dia baru saya itu baru nampak ada tempatnya Pak. Nampak satu. Wah, ini pakai sekali. Yes. Sekarang kalau baru nampak dari ini contoh ais dengan melebur sampai melebur habis melebur dia dipanaskan lagi sehingga dia mendidih. Mendidih dan juga dia akan menjadi gas. So, benda tu setiap hari kamu lakukan dalam keseharian lah. Tapi tengok, mau bagi satu bayangan, satu gambaran, atau mungkin kamu boleh faham apa yang kita belajar pada hari ini. Kamu bayangkan bumi tengah di kawasan yang panas. Kawasan yang panas, dia rasa haus, dia rasa haus, jadi panas. Mesti dia cari apa? Dia cari air. Tapi lagi bagus kalau air itu sejuk, ada ais. Tapi dia lepas dia dapat air tu, dapat air dengan ais tu, tiba dinar ni nampak keluar. Tapi mau sangat di bumi ni mau air dengan ais. Tapi pula dah dia tidak minum. Akhirnya ais tu sampai dia. Tapi setiap persoalannya biologi kita tahu ais itu mencair kerana apa, ada suhu. Tapi saintis tidak sampai sana saja. Kita belajar, kita tahu logik sampai sana. Tapi saintis ini tidak puas hati. Dia mengkaji fenomena tersebut dan berlakunya satu fenomena yang kita tidak akan tahu pun sampai mana logik kita akan sampai. So, apakah dia? Tapi kita tahu ais itu negatif 17. Kenapa dia negatif 17? Dia di bawah takak beku. Jadi, apa yang kita tahu, bila dia sedang mencair, apa yang kamu rasakan? Apa kamu fikir sebagai logik kamu? Apa yang jadi sebenarnya sebelum dia mencair? Dia menyerap apa? Apa lagi? Bila dia menyerap apa? Betul, tapi itu selepas ini. Ada lagi di tengah-tengah. Ais itu menyerap apa? Iya betul, dia panas. Bukanlah katakan panas, tapi ada lagi satu term yang sesuai. Dia menyerap apa? Apabila menyerap apa, suhu ais meningkat sehingga takkan ini ais takkan lebur. Sampai tahap dekat lebur. Dan kalau takkan lebur itu, kalau kamu tahu lah, ini yang sebelum kita tahu ais ini apa betul yang kita sebut betul tidak. Tapi kalau di takkan lebur tersebut, suhu tidak meningkat walaupun masa berlalu. Suhu ais tetap kosong sehingga satu tahap. Bukan tahap, masa. Macam mana pula? Itu kan kalau persoalan berdasarkan ais itu tidak tahu. Kalau kamu cek termometer, ais itu negatif 17. Dia serap bawah sampai titik kosong. Tapi pada masa yang tetap, pada masa yang satu masalah, dia tetap akan kosong derajat Celsius sampailah ais itu melengkap cair. Melengkap berubah daripada ais sehingga menjadi cair. Selepas dia menjadi cair sepenuhnya, baru dia akan meningkat suhu. Baru air itu dia akan pelan-pelan naik ke sampai derajat Celsius 2 derajat Celsius. Sama juga apa yang kita lakukan di sini. Kita boleh bayangkan tersebut. Apalagi kalau dibayangkan konsep yang sama. Bila takak lebur sudah, apalagi yang pernah kita kasih? Selepas air itu melebur,
Dia mendidik yang itu pada tangkap tinggi. Di tangkap tinggi kamu rasa apa jadi? Ya betul. Kamu rasa sungguhnya tetap atau meningkat? Tetap atau meningkat? Di situ yang kamu perlu pahamkan konsepnya tadi. Ais dia tetap dipercaya. Ais percaya kita katakan. Sungguhnya tetap. Sama juga kalau air menjadi gas. Bila air sebelum menjadi gas, baru suhu meningkat. Okey, cikgu mau tanya lagi satu benda. Apa beza suhu dan juga apa? Katakan mana cikgu bagi dua-dua. Okey, tidak? Okey. Okey, pandai. So, siapa yang boleh kaitkan? Katakan. Siapa yang boleh kaitkan apa yang kita nampak tadi dengan apa itu tenaga, suhu itu darjah kepanasan? Simpel-simpel jalan. Cikgu kaitan. So, cikgu tahu gimana konsep sama apa dan juga suhu. Boleh katakan saja apa yang mana, suhu yang mana? Sebelum cikgu bagi nama Iman. Afiq Aiman, apa yang kamu boleh terangkan cikgu apa dan juga suhu tadi? Bolehlah, tapi cuba kaitkan apa yang jadi sebenarnya. Okey, betul. Satu, cikgu bagi dua bulan-bulan. Selepas dia meningkat suhunya sampai bagi tahu tu. Tekan lebur dapat ini apa yang tekan lebur apa tekan ini? Apa yang itulah cikgu pun dah tahu. Kamu perlu fahamkan cikgu apa yang terjadi sebenarnya. Apa yang dari mana sampai mana? Bagus. Bagus. Dua aja. Saya ini jauh lebih ya. Cikgu buat satu lawan bisa. Tapi tahun dua pula. Tapi okey, good job. Konsep dia ada, cuma kita perlu kuatkan lagi dia punya konsep supaya kamu boleh jawab yang exam. So, habis di situ, kita akan tengok apa yang sebenarnya kamu belajar tadi. Ini kita panggil sebagai apa? Benda tentu. Tapi apa yang kamu nampak satu fasa perubahan itu kita panggil sebagai apa benda? Di kawasan di mana semua tidak berubah, tapi bahan itu berubah fasa. Nampak ada dua kondisi biasa. Kita tahu air itu mencair, betul atau tidak? Darjah kepanasannya naik sampai satu tangkap itu dia tidak berubah suhu. Bila dia tidak berubah suhu, ada benda yang berubah. Apa yang berubah? Fasa yang berubah. Hujah. Itu yang kita panggil sebagai apa benda. Tapi tidak ada sebab benda itu. Sebab benda itu sebuah definisi yang baik. Sebab benda ini adalah definisi yang baik. Jadi kita akan masuk ke situ. So, 4.3 boleh bacakan cikgu apa yang kita akan positif kita pada hari ini. 4.31 adalah yang kedua adalah Okey, teruskan. So, apa mana konsep? Dia nak konsep dia suruh terangkan. Lepas dia suruh terangkan, dia suruh kamu bagi definisi. Lepas terang definisi, dia suruh bagi aplikasi. Aplikasi kita belajar lagi. Tapi selepas itu kita akan berusahakan berbeda. Sama juga dalam apa benda. Boleh? Okey, kita ke next slide. So, apa yang kamu boleh expect dalam masa? Yang pertama adalah pengajaran dan cikgu. Okey, mari kita tengok semua video lah. Video pengajaran kita hari ini. Video ini, cikgu suka untuk kaitkan dengan kamu sebab video ini kamu boleh dapat daripada aplikasi. So,
cuba ajar kamu. Teks ini bukan saja untuk dibaca, tapi kita semua ada telefon kan, ada aktiviti dan ini adalah salah satu contoh adalah kita perlu sinar dia tempat kajian ada Cikgu Jefferson di sini. Nah ini contoh dari tadi lah. Sudah betul kan? Sudah makan tak? Sudah makan? Ada yang belum makan? Okey, sini. Okey, kenapa sini ada satu konsep di hadapan apa dan juga pemeriksaan apa? Kita boleh katakan apa pernah tentu terbalik pada dua perkara apa yang dikatakan konsep ini. Yang pertama adalah itu yang apa? Dengan ais dan saya bagi yes. Dan kedua adalah tentang pemeriksaan apa? So, kita sudah belajar sebelum ini tingkatan dua. Tingkatan dua kita bawa balik tingkatan empat. Kita belajar tentang zara-zara atau lebih spesifik kepada jirim. Jirim boleh wujud dalam beberapa perkara yaitu good job. Jadi baru ada satu orang baik pula tapi dapat. Good job 4 kali. So, kita tahu baca cair dan juga gas. Dalam belajar cair dan juga gas ini, kita boleh tahu 3 perkara lagi, yaitu tentang susunan zara-zara tersebut. Yang kedua, siapa boleh baca? Ada 2 perkara lagi. Sumber baik pula. Betul itu? Pergerakan jauh. Pergerakan zara. Okey, yang kedua adalah pergerakan zara ataupun kita cerita tentang teori kinetik molekul. Boleh. Yang ketiga adalah ada satu perkara yang penting. Pergerakan molekul zara-zara. Ataupun teori kinetik zara. Yang ketiga adalah ini benda penting lagi untuk zara-zara. Apa beza zara-zara bekerja, beza zara dekat sisa dan juga beza gas. Apa? Bukan. Bukan. Ada satu tikungan tadi. Angkat tangan. Angkat tangan. Okey, betul. Tapi bukan daya tarikan lah. Bukan daya tarikan, okey? Bukan, tapi betul lah tarikan lah. Tapi ikatan ataupun tarikan molekul di antara molekul-molekul zara. Di sini kita akan ceritakan tentang konsep. Kamu faham konsep tersebut dan dia akan tanya soal-soal yang tersebut, okey? That's why kita perlu ambil lagi ikatan bawah punya tempo. Bawa balik ke semester 4. So, kamu tahu tentang 3 perkara yang pertama sudah zara-zara. Kedua adalah pergerakan ataupun teori kinetik zara-zara tersebut. Yang ketiga adalah ikatan antara molekul. So, dan dalam jenis ini setiap bahan ini boleh berubah daripada kepecahan ke cecair ke yes. Bagus. Dan setelah itu dia juga ambil boleh contoh daripada air tadi ke air dan juga ke gas. Tapi hari ini kita belajar untuk fokus pada satu perkara, yaitu bila suhunya tidak berubah, bila fasa itu tidak berubah tapi tanpa ada perubahan suhu, yaitu suhu adalah darjah kepanasan sesuatu bahan ataupun kita fokuskan kepada ais lah. Semasa tidak berubahnya suhu ais, satu konsep pertama, jumlah tenaga yang diserap, jumlah tenaga haba yang diserap semasa perubahan fasa ais ke cecair itu adalah haba pendam. Faham? Boleh faham? Boleh ulang apa yang saya jawab? Ada 2 kondisi tadi. Kita cakap haba pendam ini apa? Haba pendam adalah kuantiti haba yang diserap apabila ataupun semasa perubahan fasa ais ke cecair.
tanpa ada perubahan suhu. Dua definisi sana. Dua kata kunci sana. Yang pertama adalah kuantiti apa yang diserap. Kuantiti apa yang diserap. Perubahan massa, cair ke alis ke cair. Yang ketiga adalah tanpa ada perubahan suhu. Berjawab. So, apa kita cakap apa pegang tentu? Kita cakap, tulis ni. Tanpa ada perubahan suhu. Berjawab. Tapi suhu dikatakan adalah tetap kerana pemilihan apa tidak melibatkan perubahan terhadap. Ini just satu sekilas cakapnya itu. Bila jalan itu berkaitan dengan lebih laju, suhu akan meningkat. Betul atau tidak? Betul. Tapi dari cara sini suhu adalah tetap kerana pemilihan apa tidak melibatkan perubahan terhadap. Kenapa? Sebab boleh cikgu. Jadi boleh bagi kita cikgu kenapa? Siapa boleh kita cikgu? Dia ada berkaitan dengan darah-darah tiga perkara tadi. Tentang darah-darah dengan tiga perkara pasal darah-darah. Ada satu sahaja yang boleh jawab perkara tersebut. Kita cakap bila teori kita panaskan satu bahan tersebut, darah-darah molekul akan berkaitan dengan lebih lanjut. Bila teori kinetik darah-darah lebih lanjut, dia akan meningkat suhu. Tapi dikatakan di hadapan sini adalah suhu adalah tetap kerana pemilihan apa yang melibatkan perubahan tekanan kinetik darah-darah. So, tenaga apa tersebut akan melibatkan apa? Betul. Apa? Tuliskan. Boleh cap lagi lah. Dengar, sekarang boleh dengar. Good job. Ini yang Tak tahu aja. okey, kejap. Itu yang kita gunakan apa pendam bentuk ataupun apa pendam. Di situ kuantiti apa yang diserap itu atau yang dibebaskan itu adalah untuk memecahkan atau menambah bentuk. Dan dia itu jalan pasal dia akan khususkan tentang dan dia mempertahankan apa atau membebaskan apa dia akan kamu fikir belum cikgu supaya cikgu dari mula-mula jangan awal kamu cikgu betul atau tidak? Kamu dengar kan tidak? Tadi nggak bisa dari. Apa soal dia gimana? Nggak bisa dari. Oke, soalan dia apa jadi ikatan? Kalau haba diserap dia putuskan ikatan, tapi kalau haba dibebaskan ikatan itu apa? Nanti cikgu tanya balik, siapa dapat kesempatan? Oke, kita teruskan. Sebelumnya, apa sebelumnya? Oke. Oke, cikgu dah cakap apa benda tentu boleh berlaku kepada dua keadaan, betul. Yang pertama adalah apa benda tentu pengawapan. Jika apa yang itu kurang-kurang, cikgu tidak akan terang banyak sini. Kamu yang akan terangkan cikgu sendiri. So, apa yang kita cakap tentang apa bentuk pengawapan dan juga apa bentuk kurang-kurang? Ini definisinya. Kamu tulis dalam buku pun ada juga. So, saya tuliskan saja. Dalam buku pun ada kalau tulis boleh, buku nanti boleh. So, apa benda bentuk kurang-kurang? Ini kita ada kurang-kurang dan juga pengawapan. Kuantiti apa yang diperlukan untuk membuat bentuk baru keadaan pepecah menjadi cair.
tanpa perubahan suhu. Oke, next. Pengawapan. Pengawapan tulang kuadrat berarti kita bahagian diperlukan untuk cair menjadi gas tanpa perubahan tanpa kejadian. Satu dari pekerjaan cair, satu lagi bisa pengawapan dengan Oke, kita belajar bahwa suhu meningkat setelah ais mencair sepenuhnya. Betulkah tidak, Zainab? Oke, siapa boleh terangkan kepada Zainab apa yang terjadi? Bagi satu ayat sejak Zainab supaya Zainab cek dulu. Kalau tidak boleh cakap pun, cek bagi. Kenapa? Jadi bagi pulang masuk. Kenapa tadi kalau ini pulang? Dapat itu kalau dia dapat bisa masuk dia masukkan. Oke, tadi kita cerita masalah ais itu mencair betul atau tidak? Semasa ais mencair suhu berubah atau tidak? Tidak berubah karena boleh. Syafiq tolong bagi tahu satu kelas kamu. Kocok. Yang perempuan boleh dengar. Boleh fahamkan Syafiq bilang. Di situ kamu boleh faham konsep dia. Tapi apa yang kita lakukan selepas ini, kita akan tentang dia dalam lengkung pemanasan dan juga lengkung penyejukan. Di situ kita boleh faham dengan lebih lanjut kenapa konsep ini ataupun bagaimana konsep ini berlaku. Oke, sebenarnya pemanasan kalau boleh nampak dari P ke B, B ke C, C ke D, E ke F. So, apa yang kita cerita di sini? So, ini adalah lengkung pemanasan bagi ais. Lengkung pemanasan bagi ais. Kita boleh nampak sekarang di tahap ini adalah semasa ais itu masih lagi bekerja. Dan dia dari suhu ataupun haba, ketika haba ditetapkan sama ketika haba itu dia menyerap, betul atau tidak? Apa yang betul? Apa diserap oleh? Apa diserapkan? Ais menyerap. So, apabila dia menyerap haba, apa jadi? Suhu meningkat. Oke, kita tahu apa diserap oleh pekerja ataupun ais diserap dan ini menyebabkan. Oke, kita cerita balik tentang darah-darah tadi. Kita urusan darah-darah. Memang dengar? Boleh dengar? Saya je dulu. Dengar tak? Ada jangan. Oke, dengar. Sekarang kita cerita pasal hukum pemanasan. So, ais itu dengan menyerap apa? Bila menyerap apa? Iman? Apa jadi sama ais? Bila dia menyerap apa? Ya, dia aku lepas tu ada tahap hujung nanti dia tukar jadi Okey, kelas bila iman apa yang jadi? Bila ais menyerap apa? Suhu? Meningkat. Okey, bila apa diserap oleh pekerja ais? Dia akan menyebabkan 3 perkara. Yang pertama adalah molekul pepejal ataupun zarah-zarah pepejal akan bergetar dengan lebih cepat. Bila dia bergetar dengan lebih cepat, dia menyebabkan dia punya tenaga kinetik molekul itu bertambah. Bila tenaga kinetik bertambah, okey, betul. Suhu bertambah. Okey, itu untuk A ke B. So, kita tahu ada perubahan suhu. Di sini kita boleh katakan kita boleh guna MC theta. Dia bukan cerita buatan apa tertentu, tapi kita boleh kira apa. Siapa boleh beritahu? Apa yang kita guna MC theta itu? Okey, Syafiq menunjuk. Untuk mengira
sesuai kenapa kita guna fungsi theta untuk A ke B. Tapi sekarang kita cerita B ke C. Oke, nampak tu polynomial itu berkaitan dengan jumlah dan segala dan jumlah apa? So B ke C apa ini? Nampak ke peningkatan horizontal. Apa jadi? Lurus. So B dan C dikatakan menyerap apa? Dan ini apa digunakan untuk memutuskan ikatan di antara molekul. Maka jika tenaga kinetik bertambah dan suhu pun bertambah. Betul atau tidak? Betulkah atau tidak? Betul atau tidak, angkat tangan? Siapa cakap salah, angkat tangan? Siapa cakap betul, angkat tangan? Yang tidak, percaya betul lah. Oke, itu cakap B ke C. So, apa itu diserap untuk memutuskan antara ikatan dan molekul? Betul atau tidak? So, tenaga kinetik akan bertambah dan maka suhu pun bertambah. Betul ataupun tidak? Kenapa juga ada campion? Betulkah atau tidak? Oke, jawabannya salah. Karena tenaga kinetik dia tidak berubah. Dan maka bila tenaga kinetik tidak berubah, suhu pun tidak bertambah. Suhu pun kekal. Karena apa digunakan untuk memutuskan ikatan di antara molekul. So, masa pekerjaan sisa ini dikatakan sebagai apa benar tentu? Ulang-ulang hijau. Oke, cikgu masuk katakan kalau jawab cikgu lagi bagus. Syukur, kamu confident dong. Oke, next macam si ke ini, cikgu sudah siap. Si ke ini takkan dia tenaga kinetik bertambah dan suhu bertambah. Apa diserap untuk memutuskan ikatan antara molekul. Tenaga kinetik tidak berubah, suhu pun tidak berubah. Dan proses cair dan gas kembali sebagai gambar rendah atau persamaan. Cerita bersama. I ke F cerita bersama. Apa? Apa diserap? Betul? Suhu salah. Ya. Suhu meningkat, tapi kamu salah sana. Apa yang benar? Kalau kamu kena bagi benar, kamu dari salah. Kalau punya bagi dua markah, karena kamu tidak terang dengan A atau Z. Apa yang kamu ubah? Tenaga kinetik, siapa sejak? Tenaga kinetik bertambah, maka suhu bertambah. Dan ini cerita pasal menunjukkan benda yang sama, cuma bedanya apa? Apa dibebaskan? Tenaga kinetik berkurang, maka suhu berkurang. Terus QR so QR adalah apa dibebaskan untuk menguatkan ikatan antara molekul. Nah, kinetik, bahasa kinetik sebagai apa benda? Oke, kerja ini lah, penerapan. Cukuplah dapat bulan-bulanan, orang lain pun mau juga. So, AS telah akan dibebaskan dengan kinetik berkurang, semua berkurang. Sama sudah SD dan sudah Tio ini, AS ini membentuk ikatan antara molekul supaya menjadi lebih kuat. Jika kinetik berkurang atau tidak? Yes, seperti tak berkurang, maka semua tidak berubah. Dan ini dikenali sebagai oke, mencoba betul. Oke, ini pula ini akan berjalan. So, suhu berjalan akan berkurang. Oke, sampai sana saja. So, ini kita punya terakhir apa pernah tentu. So,
Kalau tidak tahu pasal Q MC theta, tapi dalam tanpa pedang itu suhunya tidak berubah, betul atau tidak? Maka apa yang tidak dalam MC theta itu? Theta yang tidak. Theta ada apa? Kalau Q MC theta untuk gunakan apa pedang itu dapatkan tidak? Karena dapat gunakan ataupun tidak? Apa benar itu? QMC theta. Tapi kita pakai angket kalau di sini. Theta terdapat digunakan karena tidak berlangsung. Kita tidak berlangsung. Theta itu akan jadi apa? Kosong. Ucap Syafiq. So, kita gunakan formula baru yaitu Q terus ke ML. Q itu apa? Apa yang sudah ataupun kita pakai kuantiti apa? Sama saja. Yaitu adalah maka dalam kilogram. Ingat, kilogram. Selalu orang salah karena dia direct masuk nilai. Dia bagi 0,01 gram. Salah atau belum? Salah. Kita mesti tukar ke kilogram. Sama juga dengan Q. Kalau dia bagi kilojoule, milijoule, misalnya kilojoule lah, kamu akan ukur darah dengan bagi macam kilo itu berapa? Kalau itulah M. So, situ mari tanya beberapa soalan. Satu orang, katakan. Pada tahap manakah benang itu dibebaskan? Oke, inisial 5, katakan 4. Terus Syafiq. Oke, 2 orang sekejap. Jawapannya B. Manakah apa benang tentu? Apa benang tentu di mana? Yang berdasar. Ingat definisinya balik. Apa bagaimana itu? Tanpa ada teman suhu. Oke, di sini kamu mesti ada kondisi konsepsi. Nampak suhu dan juga massa di sini. Suhunya berkurang, massa pun bertambah. Tapi pada Q dan R, massanya bertambah. Tapi apa yang kekal? Suhu. So, itu kita kata sebagai tambah benang tentu. Apa benang tentu ini dibagi kepada 2 lagi apa? Benang dan juga jawaban. Soal jawaban tadi patutnya A ke B. The next question. Apakah kesan tanda sabah yang bisa berkait dengan S dan sabah? Oke, 5, 4. Yang kami cik dan bagi coklat boleh jawab. Oke, jawabannya B. Soalan ketiga. Soalan formula. Siapa boleh kira dalam masa 5 saat? Siapa? Boleh dari kira sekarang sementara keluar jawaban. Yang pun jawab saya akan keluar. Tangan. Mari kita tengok. Yang salah atau yang tidak jawab mungkin adalah salah di sana. Kerana apa yang Cikgu cakap tadi? Apa? Semua yang bagi tu Cikgu. Okay, good job. Then, terus kalau kita pergi
Yes, good job. Bisa fix it kali ya. Oke, sebelum ini. Saya itu juga dia. Saya juga gaji juga. Tapi tidak terlalu. Banyak saya nih. Bella, Bella, keluar Bella. Oke, siapa akan dimasukkan dulu? Siapa yang bantu? Oke, sekarang kita masuk kepada aktiviti seterusnya, yaitu Video. salah. Yang jawab siapa tadi itu sih bagi pula sama cikgu balik. Tidak. Oke, kita akan masuk ke aktiviti kedua, yaitu aktiviti worksheet tabling. Cikgu akan panggil semua bagi. Oke, sekarang jadi pada dua. Jom yang satu orang tiga. Gerak dijawab orang. Ikut babnya, tiga akan bagi soalan. Dua. Boleh lah. Dua. Berapa? Bicara dalam. Oke, kamu akan bicara. Jiko 16 Juli. Okay. Oke, Usman apa pendapat untuk melakukan pemanasan dari dia? Ready di depan. Ready di sini. Oke, supaya kamu pun boleh dapat untuk dia. So, siapa yang start? Mana pemanasan yang lain? Oke, dari cakap saja. Dia dapat kamu jangan di depan dulu.
Sudah. So, cara kita terang. Oke, ini adalah Oke, ini adalah bentuk dasar. So, kita lihat dari pedang E. Ini adalah apa? Rebun. Dan kita lihat rebun ini adalah penggunaan air. Dan ini adalah kosong dari sisi. So, apa yang kita boleh nampak sini? Di ini, di keadaan dalam kejar. Keadaan jirim adalah bekerja. So, sekarang kita untuk pemanasan. So, air ini dengan dipanaskan. Air itu menyerap haba. So, haba diserap untuk meningkatkan tenaga kinetik jirim dengan molekul. Paham? So, suhu akan meningkat. Bila tenaga kinetik meningkat, suhu akan meningkat. Paham? Oke, kami kasih dulu. Bisi. Edi, bisi. Siapa bisi? Bantu, coba. Kamu mau tetap di sini kan depan pun boleh. Tidak boleh. Di depan. Kelas 2. Sila bentang ya, sila bentang apa yang kamu paham. Bukan bagi tahu jawaban saja. B ke situ apa jadi, B ke situ apa benda, B ke situ apa. Kamu Oke, BC ini suhunya tidak berubah. Kenapa? Kabarnya apa yang diserap digunakan untuk? Oke, kejap. Sudah dulu. Oke, sini. Sini ke D, sini lah. Kurang tepat, suhu meningkat, kita tahu air itu tengah menyerap haba. Bila habis menyerap haba, molekul belum ada sampai ikatan. Molekul berkaitan dengan lebih cepat. Bila molekul berkaitan dengan lebih cepat, apa yang bertambah? Belum lagi semua. Tenaga? Bila tenaga kinetik bertambah, sila jawab yang harapan. Suhu meningkat, ulang balik sebentar kak. Bolehlah, kita terima. Oke, ingat. DE, sorry.
Ini F. Bagian paling simpel. FP saya di gas. Aku istirahat untuk itu dia So apa yang mengikat? Oke, let's go penunjukan. Oke, boleh teruskan AB direct. Oke, kelas sementara kamu turun ke bawah di hadapan. A ke B. Okey. Ini dia dikatakan aku kerja untuk tadi itu. Ada tu mungkin jangan masuk. Turun gas berkurang, kenapa? Oke, gitu. Oke, Aiman. Oke, Aiman. Apa? Oke, sebab oke, kita berbantu. Ataupun suhu tetap zero. Oke. D ke D. Oke. Oke, good job. E ke F. D ke E, sorry. Oke, kita teruskan. Oke. Oke. Oke, bos setuju? Oke, begitu. Oke, kumpulan yang terakhir I ke F. Oke, bagus. Jadi, kasih ready. Oke, kumpulan pertama. Kumpulan pertama. Hasilnya 3. Satu yang mana? Dapat jawab yang lain. Aku dekat dia. Kumpulan kedua. Senang ya. Bilang gini ni.
Okey, sebab Tuan ketiga, Zanina. Kawan dia. Ada. Gini. Kau semua jalan jawapan sama dia. Jangan pukul. biasa. Ambil F. Empat keempat. Ambil U. Mana isi? Okay, kita apply complication. Unit benang tentu adalah ini apa formula? Kesimpulan 5. Kita tengok buku kan? Lord dapat tiket. Lord napi. Ibu berkasa tahu neraka. Kumpulan berapa? Sangka, soalnya di dalam ni tu. Ada dekat sana. Kau makan kan? Tapi Kanan. Itu kiri. Kanan. Senang. Buku ni kan? ada bukan itu. So apa tu? Kami bila Bulan Jin lah. Yang tu. Kondensasi. Pembukuan. Kondensasi. Betul. Pendidikan perempuan. Sedikit.
orang luar itu dia orang Mana dia? Oh, betul. Dia saya jawab. Okey, kemudian tiga. Macam menunjukkan Salah. You dengan S. lima, S dia, S dia. soalan keempat. Semakin lama lebih kecil air. Semakin lama lebih kecil. Nampak? Nampak? Apa? Dia PQ, QR, RS, ST. ST, ST. Kalau kita terikut ni, Empat ke lima. Ni bagus saja. Empat. Tiga ke lima. Dalam menunjukkan palsu dan masa apabila bisa diperhatikan apakah ada teks dan macam tiwan atau tinju. Di sana adalah takat lebur. Baca saja. Okey. Wah, bisa hebat kalau semua dapat tujuan. Kita coba lagi. Bulan kedua. Keluar. Iman wakil. Ada saja. Dia dari bawah PQ, QR, RS, ST. Ini lengkung. Lengkung apa? Okey. Tuliskan QR. Kira-kira. Ukuran ketiga. Kecil sana. Kenapa? Ada dia apa? Orang senang saja. Okey, mengapa kamu tidak beritahu? Cocok. Ini jadi pelajar, tapi siapa dapat jawab? Kalau kita tempat dapat jawab, kamu memang hebat. Okey lah, ini application lah. Siapa dapat jawab? Angkat tangan.
Okey, Dina. Dina, kenapa? Tapi dia tak jawab kalau sekarang. Kalau power juga. Okey, kembang ketiga. Kembang keempat. Saya kan bonus. Okey, empat. Okey. Lima. Empat. Tiga. Boleh tadi tak? Okey, kalau bila belajar menunjukkan bagaimana guru menjadi berubah pelajaran menjadi dari saya bekerja. Pada bagaimana graf itu menjadi campuran beberapa cecair. Pertama-tama, di situlah bekerja dan juga cecair. Next, kumpulan 5. Ais ke air. Abad bentuk. Berapa jawaban? 5. Atau penjara cetek. Kumpulan 1. Tak jawab dengan apa. Okey, next question. Kumpulan kedua. Kena kira lah. Memang kan hebat. Buktinya dia Bukti apa itu dari program kreatif. Dia adalah power, dia adalah
Dia betul juga, tapi bukan konsep yang tepat. Oke, dan bekerja yang mengucapkan apa? Kamu rasa sejak dalam skema cermat atau tidak? Masa dia dengan apa? Mesti ada skema cermat, sebab dia berubah dan secara cermat. Kalau kita berubah secara cermat, maka tidak semua adalah berlaku. Sebenarnya cermat cermat konstitusi apa? Kalau tiada interaksi dan berdoa. Mana pulang tadi? Kalau kamu dah berjawab, kenapa kamu berjawab? Oke, ulang terakhir. Ahmad baru saja belajar tentang kalau kalian betul. Ahmad belajar siapa? Untuk menemukan perasaan berulang dan seperti penyesuaian melakukan sorry, ini saya rasa ini exam mungkin dapat bagi soal lain. Cikgu saja. Cikgu sama, siapa ni? Lagi makan. Okey, kelima. Soalan yang berulang-ulang sebab dalam topik ini memang itu yang diceritakan. So, sila bertukar jawapan anda. Okey, kira-kira okey, kita. Okey, tiga soalan yang terakhir. Okey, cikgu buka. Apa bini tu? Tapi ini memang banyak cerita sebab dia cerita pasal mawapan tanah tertentu. Tanah tumpah, muatan dan betul. Benar betul apa bukan itu. Dan cara kita kilo waktu tiaba. Jadi kita cerita tadi ada yang naik darjah kepanasan dia. Bila ada darjah kepanasan kita boleh guna formula. Bila ada darjah kepanasan MC theta. Tapi kalau tidak perubahan suhu kita guna ML. Oke, kanan cepat laju dia dapat jawaban. Jangan teka-teka. Dapat jawab terus dia pulang. Cikgu nak pulang ya? Dia kanan. Sekarang ada satu kumpulan paling dimakan. Belakangnya satu di bawah kumpulan dimakan. Dia akan mengalami pertolongan situ cuma gigi. Tapi muatan nama tentu kita guna etiket dulu. Satu lagi kita guna formula FL. Ingat formula. Okey, cikgu bagi itu di ruang mana? Cepat. Cepat dia dapat. Dia bisa membaca tadi yang dapat jawab. Boleh lagi. Come on. Saya percaya kamu boleh. Kamu pasti. Kamu
Okey. Kumpulan kedua pojok tangan. Dia akan mengerti. Kau makan tadi. Ada tapi Okey, jadi ini. Dalam siapa yang disebutkan oleh I dari keadaan A bukan S. A bukan S itu maksa apa? Okey, sekarang air pada 0 darjah Celsius ke air pada 20 darjah Celsius. So kita tahu sekarang air itu ke air. Kita pernah formula air ke air. Apa benda tentu kerana tidak perubahan suhu. Tapi kalau kamu nampak dia 0 darjah Celsius ke 20 darjah Celsius. Jadi ada darjah kepanasan. So kita dengan formula muatan apa? Muatan apa tentu yaitu MC. Sudah. Kepada pada. So dapat jawaban. Yang pada CEO. Ini yang pertama kalau berjawab. Ada jawab. Tapi tahu itu. Kalau dapat tahu itu. Oke, yang pertama nanti kalau tadi ya, tapi dia dapat saja duluan lah, dia duluan sini. Tapi sekarang kita minta setiap kumpulan dari satu orang untuk refleksi, bagi tahu apa yang mereka belajar. Oke, pertama. Bagi satu refleksi. Oke. Apa yang kamu ingat kali ini? Apa yang kamu belajar? Dia kata ini 4 cepat. Cepat jawab apa? Oke, Fata. Cepat pilih cepat apa? Oke, Fata. Yang visi boleh oke. Oke, visi tidak perubahan suhu dan apa? Apa? Oke, kerja. Siapa boleh bagi tahu sikit definisi? Oke, perempuan dua. Definisi apa benda tentu? Baik. Oke. Kelas dengar. apa yang tentu ialah apa yang digerak atau dibebaskan apabila bahan dalam perubahan basah atau perubahan suhu. Oke, good job. Oke, next. Perempuan ketiga. Apa yang kamu boleh paham? Bagi tahu tentang formula. Ada tiga baru apa Oke, berdiri dan lakukan dulu. Oke, kelas dengar saya tidak. Oke, apa lagi? Apa benda tu? Apa isi data? N berapa? D berapa? Waktu dapat tentu bagi satu objek. S berapa? D berapa? Isi data, sorry. Isi data lah. Kumpulan kedua. Okey, kumpulan yang keempat. Ketiga.
teruskan. Oke, kita cepat. Kita mau waktu. Kita apa saja ngomongnya. Oke, semuanya. Kita akan jadi modal nama baca. Oke, kelas dengar. Kalau apa? Oke, good job. Oke, tanya. Sudah kelas kita hari ini. Terima kasih kelas. Kita sebelum kita terima kasih. Kumpulan yang menarik tadi adalah kumpulan 5. Kumpulan 5 yang paling tinggi. Banyak deh itu. Orang yang akan dapat duluan juga langsung tidak ada bacaannya dan juga rokok lah.